saya tahu ada orang yang berpendapat bahawa parti DAP ini parti musuh, musuh orang Melayu. Semua orang Melayu diberitahu oleh UMNO bahawa parti DAP ini adalah musuh. Tapi saya nak bagi tahu, yang cadang saya jadi pengerusi dan saya jadi pakar di Perdana Menteri kalau menang ialah DAP. Mereka menunjuk pemimpin-pemimpin daripada parti-parti Pakatan Harapan ini yang mana nak pegang jabatan apa. Mereka juga menyatakan bahawa selepas saya, Datuk Sri Anwar akan mengambil alih. Semua ini datang daripada DAP. Jadi kalau saya musuh mereka dan tak boleh bekerjasama dengan mereka, kenapakah mereka pilih saya? Jadi mereka juga sedar bahawa kepimpinan kerajaan yang terdahulu perlu disingkirkan kerana kerosakan yang dilakukan oleh Datuk Sri Najib itu jauh lebih besar daripada sengketa antara parti-parti lawan. Inilah sebabnya yang kita menang. Kalau tidak, kita tak menang. Bagaimana tuan-tuan dan puan tahu, dalam pilihan raya yang ke-14 ini, Parti Bersatu cuma menang 13 kursi sahaja.